alguien que sentado con su ley, si ni young boy, y son compono, o hay que borrar por tres felicit, a que o chengzaka, no lo mismo hago. No borrar chengman y trae tangan a noel, si un misión o a que cuidan si mil tomo, baxa, baile tomo, si un zara patara baile tomero. Misión no hapka, hay que el logo tomar que. Bila kerja sih mukanya, hanya kok berok Facebook cengka, amo Tripura, Koloi, Riang, Jomatia, hanya sih sabu je kok berok sana jauh, ekologi cengka tak lewa, betul. Oh, bosan rugo, boyar rugo. Amo port eti, cuci jauh mana? Nanti ni jatuh. Eh, orang tangga payu lah. Caca, tangga tu asyik sunung kan. Eh, kita si biasa sih robot dah. Nol sesang moni tu. Nol awal sekarang mission parah tu orang tak nak. Mission parah. Ada mission ke barat kali. Mission barat kali. Azor orang sabu sabu nol nol orang. Eh, nazar riang. Nazar. Bukan sekretari orang. Ah. Angkler tesia. Tesia. Hake, Oh, apa pantaman tu mo? Sadon. Sadon, baru sadon jawab dia. Ikan kolonat Tripura. Betul. Ikan kisur koloi. Kisur koloi. Ikan ang tu tunggu. Mungkin siapa? Pienjo Deborma. Don Dolal Deborma. Bukis pada. Bukis macam. Kolonat Tripura. Cudu kita. Cudu. Pastota, boh. Pastota upaya relation kita. Ah ah. Mungkin Rajendra de Borma. Acha. Hai ke senko ya keluarga. Okay. Nombor itu orang ta 1982 orang ta, kalau na. Eh. 82. Nombor itu orang mandor ta. Eh. Mungkin taboh. Oh, tongnya ke inari yang ini nogo. Aje. TTS tilani school. Acha. Hari tu wah school sen kanita. TTS still apa ke? Tipra Theological School. Yeah, school. TTS. Aku ya alam ni principal teman ni ke, aku. Bikes Smith. Bikes Smith. Saya. Apa tu? Saya kerja. Awal ke? Nono 1982 sing singui. Tadi kau yang suruh kau ibu ke? Kalau kau yang luar bawah. Kalau saya wi, kau ikut apa nono? Eh, saya wi kau ikut. Oh. Kesan masa rau mission panah layu, kan ada cakap kita. Kalau melimpau ya, aku betul betul. Angkik kau sahunar pun negeri cedar gelia, apa lah nutis loka. Paling itu pun tenang lagi aku ni, kibir kita. Nanti wan dawangan u, Nelia na, sekretaris semua kita. Nelia na. Oh, nak dia nak. Awal tu mungkin sih, tapi kan TV show ni kita dah biasa kau bawa ni kalau TV show sampai kita na. Okay. Sintu saya mungkin sih kata kalau bangla kan. Kalau tu ibu kau dah baca ke kalau musim tu, baca ke kalau. Mana yang orang kau borok sama yang orang kau kalau musim ni lah. Eh, musia. Dan kau borok mungkin saya orang kau borok ke kalau kita mereka. Apa 1911 lah, 1911. Kalau 1982 sih macam ni, 1911 lah. Jatuh bayi milik kaya tu, kau borok ni ada kaya tu, kaya. Jadi permission apa? Apa nama kau borok? Singkatan. Singkatan.